Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, ini satu kejutan kepada kepimpinan politik dan khususnya kepada Parti UMNO Barisan Nasional. Kerana disahkan salah satu pemimpin ataupun antara bos besar, pemimpin besar UMNO Barisan Nasional disahkan menerima rawatan di IJN. Beliau adalah Menteri Besar Pahang, iaitu Wan Rosdi Wan Ismail. Nah, saudara-saudara, setelah saya mendapat maklumat ini, saya juga berfikir bahawa MB Pahang sebagai Wan Rosdi Wan Ismail sebagai MB Pahang, saya berharap beliau akan sihat secepat mungkin kerana beliau adalah menteri besar dan perlu memegang jawatan itu dengan sebaiknya menjalankan tugas. Namun persoalan yang timbul adalah, adakah beliau berkemungkinan ataupun berisiko untuk melepaskan jawatannya ataupun meletakkan jawatannya sebagai MB Pahang selepas keadaan kesihatan beliau ini? Namun saudara-saudara, kita berharap MB Pahang akan sihat. Nah, saudara-saudara, di dalam artikel daripada Malaysia Kini, MB Pahang terima rawatan di IJN. Menteri Besar Pahang Wan Rosdi Wan Ismail akan menerima rawatan di Institut Jantung Negara IJN di Ibu Negara bermula esok sehingga satu tarikh yang akan ditentukan doktor kelak. Artikel ini pada 6 Jun. Perkara itu dimaklumkan Setiausaha Kerajaan Pahang Zulkifli Yaakob dalam satu kenyataan ringkas hari ini. Sehubungan itu, saya menyeru semua pihak bersama-sama mendoakan agar rawatan yang dirancang berjalan lancar dan dipermudahkan Allah, katanya. Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan isu ini, seperti yang kita tahu, Wan Rosdi Wan Ismail adalah salah satu pemimpin daripada Kerajaan Perpaduan dan beliau berasal daripada parti UMNO Barisan Nasional. Dan saudara-saudara yang amat dihormati semua, berkaitan dengan isu ini, kita berharap bahwa MB Pahang akan sihat semula, sihat seperti sedia kala. Seperti yang kita tahu, MB Pahang hari ini Wan Rosdi Wan Ismail yang memegang jawatan sebagai Menteri Besar Pahang. Beliau juga merupakan ahli Dewan Undangan Negeri Pahang dan beliau adalah merupakan ADUN Jelai sejak 2004 dan mewakili BN UMNO pada peringkat parti. Beliau ialah pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Pahang dan ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO. Nah, saudara-saudara, kita doakan supaya MB Pahang akan sihat secepat mungkin. Sekian saja untuk kali ini. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Ini satu lagi isu hangat ataupun satu lagi penemuan yang pasti mengejutkan pemimpin ataupun kepimpinan PAS dan pembangkang. Ini berkaitan dengan syarikat judi. Nah, saudara-saudara, menerusi satu artikel daripada Malaysia Kini, menerusi AMK, Pemuda PKR, Wilayah Persekutuan, yang membidas Tuan Ibrahim, salah satu pemimpin tertinggi PAS, iaitu beliau memegang jawatan sebagai timbalan Presiden PAS, Tuan Ibrahim Tuan Mak. Satu artikel daripada Malaysia Kini, Tuan Ibrahim lupa PAS gagal hapus judi semasa jadi kerajaan. Pemuda PKR, AMK Wilayah Persekutuan, membidas timbalan Presiden PAS, Tuan Ibrahim Tuan Mak, yang berkata, kemenangan Islam mampu memperbetulkan dasar dan kemungkaran seperti perjudian. Ketua penerangannya, Muhammad Azhar Salahuddin, merujuk laporan yang disiarkan portal
Araka Deli semalam bertajuk Dosa Terampun dengan Sebab Kemenangan Islam yang Kini Sudah Dipadam. Artikel ini diterbitkan pada 5 Jun. Muhammad Azhar berkata, laporan itu penuh dengan kecelaruan dan bersifat dangkal. Tuan Ibrahim mengatakan, premis perjudian wujud kerana kelulusan diberi oleh pemimpin yang berkuasa dengan mendapat kuasa melalui pilihan raya. Adakah Tuan Ibrahim terlupa semasa PAS menjadi kerajaan selama 33 bulan di bawah PN, PAS sendiri gagal untuk menghapuskan aktiviti judi dan kedai judi, soalnya dalam kenyataan. Dalam laporan Harakat Delhi itu, Tuan Ibrahim antara lain berkata, kemenangan Islam dalam pilihan raya akan menyebabkan dosa golongan terdahulu diampunkan seperti dinyatakan Allah di dalam Al-Quran. Memetik sirah kemenangan, dia berkata, keampunan ilahi disebabkan berlakunya perubahan kepada pentadbiran yang menghapuskan maksiat yang telah dibenarkan oleh pentadbiran terdahulu. Malah, katanya, pentadbiran itu mendapat kuasa hasil sokongan rakyat terdahulu yang menyebabkan semuanya bersekongkol dengan maksiat itu. Bagaimanapun, Muhammad Azhar berkata, keadaan lebih teruk semasa PAS menjadi sebahagian daripada kerajaan. Apabila cabutan khas judi dinaikkan daripada 8 kepada 22 kali setahun. Wow, ini pasti satu lagi pendedahan yang mengejutkan, walaupun mengejutkan penyokong-penyokong PAS. Lebih hina dan jijik lagi, kegagalan PAS untuk menghapuskan judi serta menaikkan cabutan khas judi semasa menjadi kerajaan bukanlah hasil daripada menang pilihan raya, tetapi hasil daripada tebuk atap yang terbentuk daripada satu pakatan yang komplot dan komplot jahat yang menjatuhkan kerajaan dipilih oleh rakyat, katanya. Berhubung kenyataan Tuan Ibrahim berkenaan kerajaan PAS di Kelantan berjaya menghentikan dasar yang bercanggah dengan Islam, Muhammad Azhar membangkitkan kadar kemiskinan di negeri itu yang menurutnya membimbangkan. Setelah bertahun PAS mentadbir Kelantan, kemudahan infrastruktur dan penyediaan air bersih kepada rakyat Kelantan sendiri PAS gagal untuk laksanakan, sehingga rakyat Kelantan mula rasa terbeban. Nasihat saya kepada para pemimpin PAS supaya berhentilah daripada mempergunakan nama Islam sebagai modal politik murahan untuk menipu rakyat. Buktikan kehebatan Islam itu daripada perbuatan dan bukan hanya daripada penipuan halusinasi. Berkaitan dengan ini, bukan sahaja pemuda PKRMK membidas PAS, tetapi beliau juga membuat kenyataan berkaitan dengan pentadbiran PAS di Kelantan. Jadi saudara-saudara, berkaitan dengan isu ini, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.